Hello korang. So kita dah sampai kat Sunway Pyramid. So sekarang ni jam 4:30. So kita nak pergi makan dulu sebab lapar betul. Dia punya start dalam 7:30 macam tu. Kita makan dulu. Let's go. Let's eat. Go. Kita cari aksesori dulu. Ni ada blood ni. Yang ni blood tu kan. Tu apa? Tu apa? Makan dulu. Ada bagi tahu festival something. Aku tak tahu kamera ni kenapa tak reti nak fokus eh. Biasalah. Benefit kalau korang beli dengan club lah. Apa ni? Sebab popcorn dia festival popcorn. Dapat sekali lah. Kejut aku yang ada hantu dia. Mati dah. Kostum tadi dekat jut. Ini normal lane lah. Best best. Tak nampak apa ke? Spot the hantu kumkum. Kenapa yang hantu kumkum dapat apa? So the toy 9 kotak. Bloody bird. Oh, besar lah dia. Thank you. Wow, gelapnya. Inilah naik, inilah. Boleh naik ke? Tak ada orang pun. Boleh, ah, belum. Ha? Boleh. Boleh, oh boleh. Yang tu diorang queue untuk? Yang rumah hantu kan?
Kita kena ni dua orang ni. Ada orang tu. Ada orang tengah tunggu. Pak bodoh nak kan? Oi, terkejut. Oi, bodoh ni. Anjing dah terkejut. Apa? Ya, yang tidak binatang tu. Mana? Tak nak. Naik apa? Tu. Oh, ni naik yang tu ke? Less scary. Ni benar lah, just two of us and two of you. Horses and killers. Only one question remains. Are they dead or alive? And now, place your hands on the shoulders of the person in front of you. So kita masuk
Okay, so habis dah. Event habis lebih kurang dalam 11.45. So kita tengah jalan dekat sebab Sunway. Sebab hari ni dia orang punya celebration. So dia habis lah. Satu 11.30 habis 10 tahun NOF. So overall, saya boleh bagi, for my opinion, I boleh bagi around 8/10. Is nice lah. Is a bad, is a good experience. Best. Ha, dia macam, but so, tapi satu tips untuk korang, kalau korang pergi awal-awal macam kita orang ni, macam awal-awal minggu, bulan lah. Jangan pergi masa bulan 10 by the end. Betul. So macam time tu ada ramai orang. Macam hari ni kami pergi, hari ni kita pergi first week, so tak ada orang. So siap, maksudnya orang yang beli tiket apa tu, express land tu, express land tu lagi ramai daripada orang yang beratur untuk normal land tu. Bila express lane kan korang kena priority kan. But hari ni, maksudnya first week ni, tak ramai orang sangat, tak ada priority. Go ahead. Pukul kita orang pukul masuk pukul 7.30. Pukul 9.30 kita orang dah main semua dah. Betul. Kecuali yang pusing-pusing kita orang tak main. Sebab pening. Korang takut pengsan. Ya, yeah, betul. Dia jump scare dia memang seram lah. Tapi macam kita boleh predict lah. Ya, yeah. Macam predict. Bila you guys suruh masuk view, 2-3 rumah hantu tu, the next tu dah boleh agak dah dia punya mana dia nak keluar. Yeah. What they will do, basically semua apa tu, semua cara dia orang tu sama je. Buka pintu, that's it. Betul. So overall best. It's a good experience. Kalau korang nak try, it's a good experience. You can guys can go on and just try. Enjoy lah, just enjoy je. Yes. The best part adalah concert dah akhir tu lah. Yeah. Itu je yang best. So, that's all for tonight. Bye guys. Sign out.